Connect kereta. Eh, Zian. Stop it. Alpha Bravo masuk. Bila ada gosip masuk, sepantas kilat Cik Koci masuk kereta. Gosip dalam kereta. Good like dan share tau. Assalamualaikum dan hola guys. Selamat datang ke Cik Koci Channel. Gosip dalam kereta dengan hashtag sepantas kilat. Jom-jom, hari ni kita nak cerita mengenai kurang ajar Jihan Musa bully OKU di Gegar Vaganza. Datuk Ramli MS bagi amaran. Masya Allah, kenapa Jihan ni? Kenapa sampai macam tu? Okey, kalau anak nak tahu apa cerita selanjutnya, jom sama-sama kita zas video ni. Connect kereta. Stop it. Ini contoh kedua lawak yang tak pakai otak. Ha. Kali pertama kau main nama bapa, orang cakap silap. Silap cakap lah. Kali kedua kau tanya pula soalan bodoh macam ni. Nampak gayanya kau memang selesa lah. Selesa kau ni. Selesa bully OKU okay, atas stage kau ni. Stop it. Tak lucu tu. Seperti yang anda lihat, individu ini mengatakan Jihan Musa tak patut buat macam ni kepada Azmi, di mana Azmi ni adalah salah seorang rakan duit kepada peserta GV hari tu ya. Kata Jihan datang naik apa, naik kereta ke? Dah sah-sah lah Azmi tu buta kan. Tanya lagi soalan macam tu. Tapi tak tahulah, mungkin bagi dia satu yang lucu. Tapi sampai Tok Ram cakap stop it Jihan, ha, sampai macam tu sekali supaya benda tu tak berlaku larutan kan. Apa-apa pun, kita husnuzon je lah. Dan kepada anda semua, seperti biasa, jangan lupa, jangan kedekut untuk like, share dan subscribe Cik Koci Channel Gosip dalam Kereta dengan hashtag sepantas kilat. Dari subuh Cik Koci bagi gosip terbaik semestinya dalam kereta. Terkadang mengejutkan, sampailah ke malam. Jangan kedekut like dan share tau. Hashtag sepantas kilat. Dah habis tengok semua? Cik Koci nak pesan sikit boleh tak? Kata yang kita dengar bersama ni tak tahu kesahihannya. Cik perlu berhati-hati sebab Cik Koci pun petik dari media-media hiburan tempatan. Lebih baik Cik Koci tutup komen demi kita tak bawa fitnah dan berlebihan dalam cerita dunia hiburan ini.